Assalamualaikum semua, welcome to Alam Tech Channel. Thank you for the support sebab masih lagi menonton konten-konten di sini. Please subscribe, like dan share, dan no skip untuk kita berkongsi sesuatu ilmu yang orang lain tak tahu. Jadi untuk video kali ini aku nak berkongsi dengan korang tentang satu tutorial yang amat simple tapi amat penting juga, dan selalu bila dalam situasi ni orang ramai lupa, especially student dan bakal-bakal guru bila mana nak siapkan satu task, assignment ataupun kertas kerja. Jadi sebelum kita mulakan, mari kita layan intro dulu. Jadi ini adalah satu contoh complete situation yang mana the first page tak ada page number, check. The second page yang kebiasaannya orang guna untuk table of content juga tak ada page number. Jadi page yang seterusnya adalah page-page yang kita nak ada page number. 1, 2, 3 dan so on. Jadi macam mana kita nak create page number secara spesifik kepada page yang kita nak? Jadi caranya adalah Bismillahirrahmanirrahim. Jadi pertama sekali adalah dengan korang pergi dekat page yang korang nak start page number tu. So macam aku punya, aku kena pergi dekat page yang ketiga untuk start page number. So caranya adalah dengan korang klik macam ni, kemudian korang perhatikan dekat bahagian atas ni yang bertulis layout. Korang just klik layout, dan kita tengok bawah layout tu ada tulis breaks. Korang klik dan korang klik next page. Bila korang dah settle klik next page, so korang perhatikan balik dekat bahagian atas ni, kiri sikit ada perkataan insert. So korang klik insert, kemudian korang halakan cursor mouse korang ke bahagian sini. Korang perhatikan ada 3 benda, iaitu header, footer dan page number. So korang klik page number, halakan kepada bottom of page, dan korang klik kepada line number 2. Sebab kebiasaannya bila kita nak settle satu kertas kerja, nombor muka surat tu mestilah dekat tengah bawah. So korang klik. So bila dah klik, yang pertama sekali adalah dengan korang tekan page number. So page number tu kat mana? Page number tu kat bahagian sini. Korang klik, kemudian korang klik dekat bahagian format page number, dan kat sini simple je. Korang just tick dekat start at dan korang tekan OK. So kat sini kita punya page ni dah start kepada nombor 1. Tapi peliknya adalah dekat bahagian yang table of content dengan yang musad pertama sekali ada nombor juga. Jadi kita tak nak nombor dekat sini. Jadi cara untuk kita hilangkan dia adalah dengan korang tekan link to previous. So korang klik link to previous ni, dan korang just padam dia macam biasa. Korang highlight kan, korang tekan delete. Kemudian bila korang perhatikan dekat muka depan dan table of content ni tak ada page number, cuma ada dekat page yang kita nak ada number sahaja. So korang double click dan korang nampak perbezaan yang mana page number yang kita nak aja ada, dekat page number yang kita tak nak tak ada. Jadi itulah tutorial macam mana kita nak create page number secara spesifik kepada page yang kita nak. Jangan lupa subscribe, like dan share, dan terima kasih sebab tonton sampai habis. Itu saja. Bye. I told you from the start I love you, never let you go. I'm taking time to see what's real, I'm trying to let you know. You beautiful, your skin so clean, you not just any hoe. Your cherry lips, I smack that ass speaking so sexual.